Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamamul khair ya karim, amma ba'du. Yang saya hormati Tuan Pengurusi Barisan Imam, Tuan Bilal, Ahli Jawatan Kuasa Masjid Mustaghfirin, dan hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini sama-sama kita merafakkan, sama-sama kita berlapang dada pada malam hari ini untuk sama-sama kita mendengar kisah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab kisah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memang, kalau boleh katakan, kalau boleh jangan pernah kita jemu untuk kita mendengar kisah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab daripada kisah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah lama kelamaan akan datang satu mahabbah, kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah asal kejadian manusia, asbab Allah jadikan manusia dikarenakan, kata ulama, dikarenakan Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan seorang manusia yang paling mulia, seorang kekasihnya, iaitu Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah diceritakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi Adam ditiupkan rohnya dalam jasad. Bila mana aku nak jadikan seorang khalifah di atas muka bumi, ketika itulah, kata Ibn Katsir, Allah meletakkan 60 hasta badan Nabi Adam alaihi salam. Lalu Allah mengarahkan para malaikat untuk turun ke bumi untuk mencari satu tanah yang bersifat lembut. Maka daripada tanah itulah Allah jadikan Nabi Adam alaihi salam. Lalu dilihat oleh para malaikat, dilihat oleh iblis, bagaimana Allah menjadikan Nabi Adam alaihi salam. Maka Allah masukkan roh jasad Nabi Adam. Bila mana, kata Nabi Adam alaihi salam, bila mana roh itu sampai ke mata aku memandang satu kalimah, iaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu yang diceritakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah daripada kejadian Nabi Adam alaihi salam keluarnya 40 orang anak. Daripada 40 orang anak ada yang bernama Nabi. Dalam 40 orang anak tu ada namanya Qabil, ada yang nama Habil. Dan daripada situlah keluarnya Nabi Idris, keluarnya Nabi Nuh, dan sampailah Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita nak bincang pada malam hari ini adalah berkaitan dengan peristiwa Isra dan Mi'raj baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keistimewaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi diberikan satu mukjizat yang luar biasa yang tidak diberikan Allah kepada nabi-nabi yang lain. Ya, Nabi Idris alaihi salam pernah minta kepada Allah, wahai Allah, izinkan aku untuk melihat langit pertama, izinkan aku untuk melihat langit kedua. Lalu diizinkan oleh Allah, tapi tidak sebanyak, tidak sedetail yang Allah muliakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kalau kita tengok mukjizat Nabi Yusuf, ketampanan Nabi Yusuf, kata ulama, ketampanan Nabi Yusuf tak boleh nak dibandingkan dengan ketampanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa alaihi salam boleh membelah lautan, yang mana lautan itu terbelah sebanyak 12 belahan. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam luar biasa mukjizat dia, boleh belah bulan menjadi dua. Sebab itulah setiap yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah pada tahap yang paling tinggi. Sebab kata Ibn Katsir, dikarenakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda dapat mengharungi pelbagai ujian. Sebab itulah ulama kata ujian yang diterimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula daripada kandungan lagi. Nabi dapat ujian semasa Nabi dalam kandungan, iaitu kematian seorang ayah. Sampai Nabi di sakaratul maut masih lagi menerima ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah ketika mana Nabi dalam sakaratul maut, dalam keadaan kesakitan kematian, ramai para sahabat datang kepada Nabi untuk menziarahi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada di antara seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam datang bertemu dengan Nabi. Dia cuba sentuh dahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila mana disentuh terus dia angkat macam ni, seolah-olah kita pegang satu ceret yang sangat panas, terus angkat. Lalu sahabat itu tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, panas di badan kamu ya Rasulullah. Maka Nabi bagi tahu, ya,
Seandainya kami para nabi dan para rasul, bila mana kami diuji oleh Allah, ujian yang Allah bagi kepada kami adalah 2 kali ganda daripada kalian. Kalian demam 38, 39, tapi kami 2 kali ganda daripada itu. Kalian menerima ujian kesakitan, kami para nabi dan para rasul menerima ujian kesakitan yang luar biasa. Sebab itulah kita tengok pada tahun Nabi nak diberikan Isra' dan Mi'raj, Allah uji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada tahun yang sama Allah uji dengan 2 orang kematian, yang mana 2 orang ini adalah tonggak utama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebelum kematian Sayyidatuna Khadijah dengan Abu Talib, sebelum itu Nabi diuji, Nabi dengan ahli keluarga Nabi diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana seluruh masyarakat Quraisy memulau Nabi selama 3 tahun. Seluruh masyarakat Quraisy, pembesar-pembesar Quraisy membuat satu memo, membuat satu notis, ditampalkan di dinding-dinding Kaabah, ditampal di sekitar kota Mekah ketika itu, yang menyatakan barang siapa yang berurusan, bermuamalah, bergaul dengan Muhammad, dengan keluarganya, maka orang itu akan dihukum bunuh. Bagaimana Nabi sepanjang 3 tahun itu Nabi tidak boleh pergi ke kedai untuk beli makanan. Nabi ada duit, tapi duit itu tidak boleh dikonvertkan dengan makanan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sepanjang 3 tahun itu kami kehabisan makanan. Masyarakat Quraisy tak mau bergabung dengan kami, tak mau bermuamalah, bercakap, jual beli dengan kami, tak mau. Disebabkan sepanjang 3 tahun itu bila mana makanan kami habis, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku dengan Sayyidatuna Khadijah dengan seluruh keluarga aku terpaksa makan ranting-ranting kayu, terpaksa makan daun-daun, yang menyebabkan dalam kitab sirah mengatakan sampaikan di bibir-bibir Nabi, sampaikan bibir Nabi, lidah Nabi mengambil luka, makan ranting kayu sebab terlampau lapar. Berapa lama? 3 tahun Nabi dipulang. Dalam kitab sirah mengatakan datanglah, sudah 3 tahun Allah datangkan anai-anai untuk makan notis-notis yang ditampal di dinding-dinding Kaabah di sekitar kota Mekah. Cukup saja 3 tahun Nabi baru saja nak mulakan balik kehidupan macam normal, nak pergi beli makanan, nak hidup dengan Sayyidatuna Khadijah, nak gembira dengan Abu Talib. Baru saja selesai fasa 3 tahun yang mana Nabi kehabisan makanan, tidak ada makanan Nabi satu keluarga. Tiba-tiba cukup sahaja 3 tahun Allah uji lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kematian ayah saudara Nabi yang paling rapat dengan Nabi, iaitu Abu Talib. Abu Talib ni sangat rapat dengan Nabi dikarenakan Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di bawah jagaan Abu Talib ketika mana Nabi usia 8 tahun. Daripada 8 tahun lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk dengan Abu Talib, duduk dengan keluarga Abu Talib, sampailah Nabi dewasa. Orang yang meminang Sayyidatuna Khadijah, Abu Talib. Maksudnya Abu Talib ini adalah ayah saudara susah senang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata ulama, bila mana Abu Talib meninggal, yang mana meninggalnya Abu Talib dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabi sedih dengan kematian Abu Talib. Nabi sedih kerana Abu Talib, matinya Abu Talib bukan dalam beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam lepas saja kematian Abu Talib, 3 bulan selepas daripada itu, ada ulama kata 2 bulan selepas daripada kematian Abu Talib, Allah uji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kematian seorang tonggak utama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul lah orang kata nak tengok seseorang itu hebat, tengoklah siapa di belakang dia. Betul, tengok ada bagaimana Nabi boleh berdiri tegak berhadapan dengan masyarakat Quraisy, bagaimana Nabi boleh menahan air mukanya sedangkan masyarakat Quraisy memalukan Nabi, menghina Nabi. Dalam keadaan Nabi sedang berborak dengan kawan-kawan, dengan para sahabat di Bukit Taif, tiba-tiba datang Abu Jahal. Abu Jahal datang kepada Nabi, memukul kepala mulia Nabi dan menghina. Sumpah seranah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sumpah seranah itu didengari oleh seluruh penduduk-penduduk Mekah ketika itu. Bagaimana Nabi boleh menahan rasa malu itu, rasa kesakitan itu? Disebabkan adanya Abu Talib, disebab adanya Sayyidatuna Khadijah bintu Khuwailid. Tapi pada tahun itu kata para ulama adalah tahun kesedihan buat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kehilangan 2 tonggak utama, Abu Talib
dengan Sayyidatuna Khadijah bintu Khuwailid. Lepas daripada itu fasa Nabi bersedih. Nabi ada perasaan-perasaan tekanan, yang mana tekanan yang menyebabkan sampai Nabi terduduk bila mana dua tonggak utama meninggal pada tahun yang sama dalam fasa yang sangat dekat. Maka ketika itulah Allah melihat Nabi SAW berjaya melepasi ujian demi ujian. Ketika itulah Allah mengarahkan, wahai Jibril, turunlah kamu, jemputlah Muhammad. Sebab itulah malaikat Jibril turun bersama dengan Buraq. Buraq ini adalah binatang akan kita guna di syurga Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Maka Jibril alaihi salam, kata Nabi SAW, ketika itu aku sedar tidur ayam. Kejap-kejap aku sedar, aku tidur waktu itu tidak lena. Kemudian aku dapati ada satu suara yang memberi salam kepada aku, Assalamualaikum ya Muhammad. Dan suara itu aku kenal. Bila mana Nabi tengok, rupa-rupanya Jibril alaihi salam datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril bila mana nak turun bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, acap kali malaikat Jibril ni turun ke bumi untuk lepak, untuk berborak dengan Nabi. Ada satu ketika Jibril alaihi salam duduk dengan Nabi, duduk berborak sambil bersandar di dinding-dinding Kaabah. Tidak ada apa, melainkan berborak, melainkan Jibril mengajar Nabi ilmu sesuatu dan sebagainya. Tapi tiap kali malaikat Jibril alaihi salam nak turun ke bumi, dia tidak akan berupa dengan wajah asal dia. Dia akan berupa dengan wajah seorang lelaki dengan berpakaian dengan sangat cantik, dengan wajah yang sangat cantik. Kata Nabi SAW, aku melihat malaikat Jibril dengan wajah asalnya sebanyak 2 kali sahaja. Nabi kata, aku melihat wajah asal Jibril sebanyak 2 kali sahaja. Kali pertama, kata Nabi SAW, adalah ketika mana peristiwa aku mendapat wahyu yang pertama di Gua Hira. Ketika mana aku nak turun daripada Gua Hira, disebabkan aku ketakutan, tiba-tiba ada satu lembaga yang datang daripada belakang memeluk aku dengan sangat kuat. Aku sangat takut, kata Nabi SAW. Lalu aku turun ke lereng-lereng bukit, bergegas aku nak lari daripada Gua Hira. Ketika itulah aku dengar satu suara yang sangat kuat. Lalu aku memandang ke atas, aku melihat satu makhluk yang sangat luar biasa. Kata Nabi SAW, ketika mana aku memandang ke ufuk timur, ketika itu masih lagi ada sayap malaikat Jibril. Dan ketika mana aku mengalihkan pandangan mata aku ke ufuk barat, ketika itulah aku dapati masih ada lagi sayap malaikat Jibril alaihi salam. Maka malaikat Jibril turun dan membelah dada baginda Nabi SAW. Kita cuba cepatkan. Jibril bagi tahu kepada Nabi SAW, ya Muhammad, aku diutuskan Allah Subhanahu wa taala untuk menjemput kamu. Aku bawa satu berita yang sangat besar untuk kamu ya Muhammad. Sesungguhnya Allah menjemput kamu Isra dan Allah menjemput kamu Mi'rajkan ke langit Allah Subhanahu wa taala, ke Sidratul Muntaha. Maka Nabi pun dipersilakan malaikat Jibril untuk menaiki Buraq. Buraq ini adalah satu binatang tunggangan. Kata Nabi SAW, bila mana aku nak menaiki Buraq itu tak mau duduk diam, seolah-olah dia tak benarkan aku naiknya. Macam kita nak naik kuda tu liar kan, macam itulah kata Nabi SAW. Lalu datangnya Jibril menepuk tubuh Buraq. Jibril bagi tahu kepada Buraq, ya Buraq, sesungguhnya tubuh badan kamu tidak akan dinaiki oleh mana-mana manusia semulia Muhammad. Dan manusia ini adalah Muhammad. Kata Nabi, ketika mana Buraq dengar sahaja nama Muhammad, Buraq tunduk malu dan seolah-olah manja dengan aku, baginda Nabi SAW. Sebab seluruh alam mereka mengenali nama Muhammad SAW. Bukan semua orang kenal wajah Nabi SAW. Malaikat ni sangat ramai. Malaikat sangat ramai, tapi bukan semua malaikat yang mengenali wajah Nabi SAW. Akan tetapi seluruh malaikat mengenali siapakah Muhammad Rasulullah. Sebab itulah dalam peristiwa Isra dan Mi'rajkan Nabi SAW, ketika mana sampai di langit yang ketujuh, kita terus naik langit ketujuh, kita turun balik kejap lagi. Bila mana sampai di langit ketujuh, Nabi SAW melihat ada seorang lelaki, kata Nabi, dan lelaki itu wajahnya mirip wajah aku, badannya mirip badan aku, tingginya lebih kurang aku. Maka aku tanya kepada Jibril, ya Jibril, siapakah lelaki itu?
Dan kenapa lelaki itu hanya bersandar di dinding? Ni dekat mana ni? Di langit yang ke-7. Langit pertama, langit kedua, jarak langit pertama nak pergi ke langit kedua adalah sejauh 500 tahun perjalanan. Langit kedua nak pergi langit ketiga, jaraknya 500 tahun perjalanan. Setiap langit kepada setiap langit, luas langit Allah Subhanahu Wa Taala jauhnya adalah 500 tahun perjalanan untuk kita. Dan langit ni apa dia? Kata ulama, langit ini adalah tempat kehidupan untuk para malaikat. Langit adalah tempat kehidupan untuk para malaikat. Sebab itulah ketika mana Nabi melihat ada seorang lelaki yang bersandar pada dinding, tapi lelaki itu tidak buat apa-apa, melainkan termenung sahaja, sedangkan di hadapan lelaki itu ada jutaan para malaikat yang sedang tawaf. Kita di Kaabah sekarang kita melakukan ibadah tawaf, tapi para malaikat, kiblat para malaikat adalah di atas langit yang ke-7, selari dengan Kaabah, namanya Baitul Ma'mur. Itulah tempat tawaf para malaikat. Bermula Allah jadikan para malaikat sampai ke hari kiamat. Kata Jibril alaihi salam, bermula Allah jadikan para malaikat sampai hari kiamat. Setiap para malaikat hanya dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk tawaf satu kali seumur hidup mereka. Tidak boleh dan tidak boleh kurang dan tidak boleh lebih. Sekali sahaja. Lalu bila mana setiap orang malaikat itu setelah pun tawaf 7 pusingan, maka mereka akan kembali ke tempat mereka masing-masing dan tidak akan kembali ke Baitul Ma'mur sampailah ke hari kiamat. Maka Jibril bagi tahu kepada Nabi siapakah lelaki itu. Kata Jibril, sesungguhnya lelaki itu adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ulama bincang, kenapa Nabi Ibrahim duduk bersandar pada dinding, tak buat apa-apa, tak buat ibadah kepada Allah, dalam keadaan para malaikat ni sedang tawaf, ada malaikat berzikir kepada Allah, sujud kepada Allah, tapi kenapa Jibril alaihissalam ni tidak buat ibadah kepada Allah? Kata para ulama, disebabkan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam telah pun mengalami kematian. Sebab syarat untuk kita beribadah kepada Allah, mestilah seseorang itu hidup. Andai kata roh dengan jasad yang telah pun dipisahkan oleh Malikul Maut, andai kata lepas waktu isyak kejap lagi, lepas solat isyak ada si fulan ini meninggal dunia, maka solat isyak itu adalah solat yang terakhir. Bila mana dia sudah pun mati, tidak boleh lagi untuk dia solat dan tidak boleh lagi untuk dia beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah ulama kata, bila mana kita masuk dalam syurga, Allah tidak mengizinkan mana-mana hambanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab amalan ibadah telah pun tidak ada. Amalan solat, sedekah, zikir telah pun tidak ada bila mana roh dengan jasad itu telah pun dipisahkan. Itulah yang berlaku kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Maka kata Jibril alaihissalam, ya Muhammad, adakah kamu tahu berapa ramai para malaikat? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak tahu, melainkan Allah sahaja yang tahu. Lalu Jibril bagi tahu, ya Muhammad, sesungguhnya malaikat yang sedang tawaf itu adalah 70,000 orang malaikat. Setiap kali malaikat nak tawaf di Baitul Ma'mur, mereka akan tawaf seramai 70,000 orang malaikat. Dan bila mana 70,000 orang malaikat itu selesai tawaf, maka mereka akan kembali ke tempat mereka masing-masing. Datang 70,000 yang lain, selesai saja 7 pusingan, maka kembali. Datang pula 70,000 yang lain. Begitulah yang berlaku, wahai Muhammad, bermula kejadian para malaikat sampai ke hari kiamat Allah Subhanahu Wa Taala. Ramai para malaikat, tapi bukan semua para malaikat yang mengenali wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bergeraklah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Mekkatul Mukarramah ke Baitul Maqdis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, burak di mana saja burak pandang, di mana saja burak itu tengok, maka di situlah burak akan sampai. Sangat laju pergerakan burak, sangat pantas pergerakan burak. Tapi kata Nabi, pantasnya pergerakan burak, lajunya pergerakan burak, aku boleh memandang ke bawah dan aku duduk di atas burak, aku berasa aman. Kalau ikut logik, petang tadi saya pergi ke pantai, saja nak promo, saya pergi ke pantai, angin sangat laju, nak buka mata pun susah. Macam kita, kalau kita naik motor, kan, naik motor pergilah 14 ke 18, agak-agak mata kita boleh buka dengan luas ataupun sempit, ataupun sukar untuk kita memandang bila mana kenderaan itu laju, susah. Tapi kata Nabi, aku duduk di atas burak, aku sangat selesa dan aku sangat aman.
Dan kata Nabi, aku boleh memandang pandangan berada di bawah. Nabi boleh ceritakan ada satu kumpulan yang datang daripada Syam menuju ke kota Mekah. Nabi boleh ceritakan lagi rombongan itu kehilangan kuda, yang mencari kuda, dan aku tunjuk di mana kudanya. Itu keistimewaan Buraq yang mana susah untuk kita ceritakan dan susah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ceritakan kepada kita. Lalu Nabi pun sampai ke Baitul Maqdis. Maka bila mana sampai ke Baitul Maqdis, Nabi dapati dalam Baitul Maqdis telah pun berhimpun sangat ramai para Nabi dan para Rasul. Kata ulama, para Nabi dan para Rasul lebih kurang 124,000 orang Nabi. Nabi ni sangat ramai. Ramai mana para Nabi? 124,000 orang Nabi. Sebab itulah kita kadang-kadang tak pernah dengar Nabi Yusha ibn Nun. Jarang kita dengar. Nabi Daniel jarang kita dengar. Nabi Uzai jarang kita dengar. Banyak para Nabi dan para Rasul. Cuma yang kita kenal, yang kita makruf 25 orang Nabi dan 25 orang Rasul. Kata ulama, bila mana Nabi SAW masuk ke dalam Baitul Maqdis, ketika itulah Nabi dapati sangat ramai para Nabi dan para Rasul. Dan kata ulama, tidak ada mana-mana tempat di atas muka bumi melainkan tempat itu Allah satukan seluruh para Nabi, seluruh para Rasul, melainkan Baitul Maqdis. Tidak ada mana-mana tempat di atas dunia yang mana Allah satukan keseluruhan kekasih-kekasihnya. Seluruh para Nabi, seluruh para Rasul berhimpun di satu tempat. Tempat itu adalah Baitul Maqdis. Sebab itulah sangat mulia Baitul Maqdis. Sebab itulah perlu kita pertahankan Baitul Maqdis. Sebab itulah kita tengok apa yang berlaku kepada saudara-saudara kita di bumi Palestin sampai ke Rafah sekarang. Mereka dihalau sebab puak-puak Yahudi ni mereka percaya satu perkara. San penyelamat mereka tidak akan keluar melainkan bumi Palestin ini mereka akan tawan. Sebab itulah mereka nak sangat menawan bumi Palestin. Dikarenakan mereka percaya bila mana mereka tawan bumi Palestin, maka jarak masa sang penyelamat iaitu Al-Masih Ad-Dajjal yang mereka tunggu akan keluar. Kalau kita agama Islam, kita percaya kita ada sang penyelamat, Al-Imam Muhammad ibn Abdullah Al-Mahdi. Itu sang penyelamat kita. Puak-puak mereka Yahudi pun mereka percaya yang mereka ni ada sang penyelamat. Sebab itulah kata Nabi SAW, bagaimana mereka ni teruja menunggu sang penyelamat mereka, sangat teruja nak bertemu dengan sang penyelamat mereka iaitu Al-Masih Ad-Dajjal. Kata Nabi, bila mana hari pertama Dajjal keluar di Asfahan dengan Khurasan, ketika itu telah pun ada 70,000 pengikut Dajjal yang berada di belakang Dajjal. Kata Nabi, mereka lengkap dengan bersenjata. Mereka telah pun bersedia anytime bila mana Dajjal keluar, mereka telah pun akan berada di belakang Dajjal. Lalu apa mereka buat? Mereka akan memusnahkan, mereka akan membunuh manusia-manusia yang beragama Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu bila mana selesai sahaja solat bersama dengan para Nabi dan para Rasul, maka naiklah ke langit yang pertama, naik langit kedua. Yang mana langit pertama nak pergi langit kedua, saya dah bagi tahu tadi jarak yang sangat jauh. Adanya Nabi Adam pada langit yang kedua, adanya Nabi Yahya dengan Nabi Isa alaihi salam pada langit yang kedua. Kita bincang sampai langit yang kedua sahaja. Pada langit kedua adanya Nabi Yahya alaihi salam, adanya Nabi Isa alaihi salam. Nabi Yahya dengan Nabi Isa alaihi salam adalah satu keluarga, ataupun boleh dikatakan sepupu, disebabkan Nabi Yahya alaihi salam adalah anak kepada Nabi Allah Zakaria alaihi salam. Nabi Isa ibunya Maryam itu adalah anak saudara kepada Nabi Allah Zakaria alaihi salam. Maksud mereka sepupulah. Allah tempatkan Nabi Isa alaihi salam pada langit yang kedua, dikarenakan satu hari nanti Allah berjanji kepada kita yang Nabi Isa alaihi salam akan turun, yang mana turunnya Nabi Isa alaihi salam untuk membantu tentera-tentera Al-Mahdi. Sebab ketika mana Al-Mahdi telah pun keluar memerintah dunia, Imam Mahdi berada di kemuncak, semua musuh-musuh Islam berada di bawah. Dan ketika mana mereka nak menyerang pasukan Al-Mahdi, mereka tidak akan mampu untuk melawan pasukan Al-Mahdi, melainkan mereka ada sang penyelamat yang disebut tadi Al-Masih Ad-Dajjal. Lalu bila mana Dajjal keluar, Al-Mahdi akan berada di bawah. Al-Mahdi tidak mampu untuk menandingi Dajjal. Sebab itulah dalam satu hadis Nabi SAW, Nabi duduk dengan Sayyidina Umar bin Khattab.
Nabi duduk dengan Sayyidina Umar ibn Khattab. Kita tahulah Sayyidina Umar ni bila mana dia lalu satu jalan, Iblis pun tak mau jalan. Iblis pun tak mau lalu jalan tu. Kata Nabi kepada Umar, wahai Umar, andai kata Allah ketemukan aku dengan Dajjal, maka akulah orang yang akan membunuh Dajjal, wahai Umar. Dan ketahuilah wahai Umar, andai kata budak yang di depan kita pada ketika itu ada seorang budak, wahai Umar, andai kata budak ini seorang Dajjal, nescaya kamu pun takkan mampu untuk membunuh Dajjal. Allahu Akbar. Hebat Dajjal. Sebab itulah Dajjal Allah takdirkan orang yang membunuh Dajjal adalah Nabi Isa alaihi salam. Yang mana Dajjal satu fitnah yang paling besar di atas muka bumi. Ma min nabiyyin illa wa hadhara ummata 'anid dajjal. Tidak ada seorang nabi dan tidak ada seorang rasul melainkan nabi dan rasul itu akan bagi tahu kepada umat mereka masing-masing bahayanya fitnah Dajjal. Nabi Nuh tahu yang Dajjal bukan di zaman beliau. Nabi Lut tahu yang Dajjal tidak akan bertemu dengan beliau. Sama juga Nabi Saleh dan nabi-nabi yang lain tahu yang Dajjal tidak akan bertemu dengan mereka dan umat mereka. Tapi saking mereka takut dengan fitnah Dajjal, saking bahayanya fitnah Dajjal, yang menyebabkan semua para nabi yang sebelum Nabi Muhammad, mereka akan bagi tahu kepada umat mereka masing-masing akan perihal Dajjal, kedahsyatan Dajjal dan sebagainya. Sebab itulah bila mana Dajjal keluar, Dajjal membawa satu fitnah keimanan dan kekufuran. Beriman kepada Dajjal dan kita akan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu bila mana selesai saja Nabi bertemu dengan Nabi Isa dengan Nabi Yahya, naik ke langit ketiga sampai langit yang ketujuh. Bila mana selesai langit ketujuh, Allah memuliakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah membenarkan Nabi untuk melihat bagaimana itu neraka. Allah benarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diperlihatkan bagaimana amannya suasana syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab kehidupan kita pada hari ini, kita hanya ada dua destinasi dalam hidup kita. Kita hidup di atas dunia paling kurang 80 ke 90 tahun. Tapi bila mana cukup 80 tahun, andai kata 80 tahun itu kita mengamalkan satu amalan yang tidak beriman kepada Allah, kita ada dosa tapi dosa kita tidak minta ampun kepada Allah, kita akan diseksa dengan jutaan tahun. Kita akan diseksa dengan jutaan tahun. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalian akan berada di padang mahsyar. Orang yang paling sekejap berada di padang mahsyar iaitu selama 50,000 tahun. Orang yang paling sekejap berada di padang mahsyar Allah adalah selama 50,000 tahun. Itu pun orang yang pertama dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. 50,000 tahun. Itu Nabi Nuh alaihi salam, orang pertama yang akan dipanggil oleh Allah untuk dihisab. Dan orang lain bayangkanlah berapa juta tahun kita akan diseksa oleh Allah di padang mahsyar Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah ada orang di padang mahsyar, kata Nabi, peluhnya sampai ke kuku lali. Ada di antara mereka peluhnya sampai ke paha, ada di antara mereka peluhnya sampai ke dada. Ada di antara mereka, kata Nabi, mereka lemas dalam peluhnya mereka sendiri. Sampaikan ada penduduk mahsyar ketika mana mereka duduk di padang mahsyar, mereka meninggikan suara bagi tahu kepada Allah, wahai Allah, baik kamu campak kami dalam neraka-Mu saja ya Allah, campakkan terus kami dalam neraka-Mu saja ya Allah, kami tak sanggup nak menahan sesaan pada mahsyar ini ya Allah. Sebab itulah bila mana adanya satu makhluk Allah ni diperlihatkan bagaimana Allah memperlihatkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah mukjizat Nabi sangat banyak. Mukjizat Nabi kalau kita baca kitab lebih kurang 1000. Ada ulama kata 1,500 semua mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya adalah Allah memberi mukjizat kepada Nabi untuk melihat bagaimana suasana neraka. Kata Nabi, neraka sangatlah gelap. Neraka, sifat neraka adalah gelap. Tidak nampak kiri dan tidak nampak kanan. Kenapa neraka itu gelap? Dikarenakan api daripada neraka itu berwarna hitam. Bila mana api neraka itu berwarna hitam yang menyebabkan seluruh neraka Allah Subhanahu wa taala menjadi gelap. Sebab itulah, mungkin terakhir sekali insya-Allah, last sekali lepas tu kita buka soal jawab boleh. Sebab itulah bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam diceritakan oleh Allah bila mana iblis berada di padang mahsyar, iblis tidak akan dihisap, iblis tidak akan disoal.
iblis akan terus dicampakkan dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila mana iblis dan seluruh para penghuni neraka Allah Subhanahu wa taala berada dalam neraka Allah, ketika itulah semua manusia yang tidak beriman kepada Allah, semua para jin yang tidak beriman kepada Allah, mereka ditempatkan dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ada di antara mereka yang beriman kepada Allah tapi mereka tinggal solat. Ada di antara mereka beriman kepada Allah tapi mereka tidak melaksanakan perintah Allah. Mereka akan dibakar dahulu. Tapi kata Nabi, pada hari pertama mereka duduk dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala, pada hari pertama itulah mereka mencari iblis. Nabi ceritakan bagaimana suasana ketika itu mereka mencari iblis, mereka mengejar iblis, dan iblis berlari dalam neraka. Suasana dalam neraka pada hari pertama, iblis lari daripada dikejar oleh ramai jutaan manusia dengan para jin. Lalu iblis naik ke tempat yang paling tinggi. Lalu ketika itulah iblis memberi khutbah. Khutbah iblis pada hari pertama manusia berada dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kata iblis, sesungguhnya, ni dalam Al-Quran boleh baca, sesungguhnya apa yang dibawa oleh para utusan itu adalah benar. Iblis membenarkan apa yang dibawa oleh para nabi dan para rasul dan para ulama. Dalam neraka Allah, ucapan pertama kata Nabi, iblis membenarkan apa yang dibawa oleh para nabi, membenarkan apa yang dibawa oleh para rasul dan para ulama, itu semua benar kata iblis. Tapi kalian yang mudah tergoda dengan aku. Aku pergi kepada kalian, kata iblis, aku pergi kepada kalian, aku berbisik sahaja kepada kalian, tapi kalianlah yang tergoda dengan bisikan aku. Dan ketahuilah, andai kata kalian, kata iblis, tidak mengikuti apa yang aku bisik, aku tidak boleh apa-apakan kalian. Aku tak boleh bunuh kalian, aku tak boleh sembelih kalian. Itu bergantung kepada kalian sendiri. Kalianlah yang ikut apa yang aku koda, kalianlah ikut apa yang aku suruh. Itu yang diperlihatkan Allah Subhanahu wa taala. Dahsyat.